Tahu. Okey, untuk lo yang ke portal Mathematics Mastery Plus atau untuk ataupun open learning. Okey, pertama sekali tuan-tuan dan puan-puan boleh dekat URL www.cikguwilnan.com/kmmplus. Okey, kemudian itulah. So kat sini saya pakai browser Internet Explorer. Okey, so kat sini akan naik lah Mathematics Mastery Plus. Okey, scroll. Okey, ni student-student yang ada lebih kurang 428 orang. Okey, untuk join. Okey, kalau dah ada account Open Learning, boleh login saja. Masuk email, tu masuk password. Okey, kalau belum ada, sign up. Okey, kat sini saya masuk email saya. Okey, password saya bagi password mudah. Okey, saya kat sini saya bawa 1 sampai 8 tu 2 juga. Okey. Okey, nama ni nama anak. Okey, nama anak saya tak nama Ali. Okey. Okey, klik start learning lah. Kita okey, so kat sini tuan-tuan dan puan-puan akan nampak my profile. So maksudnya tuan puan-puan dah mempunyai account Open Learning lah. Okey, ni nama Ali ya, saya daftar. Okey, kalau kita tengok kat sini account setting. Account setting ni belum verified lagi tau. Belum verified lah. Okey, apa yang tuan-tuan perlu buat adalah buka email tuan-tuan dan puan-puan, email yang register. Contoh saya join this now. Okay, saya buka email. Okey, kat sini dia verify. Okey, klik saja verify email address. Okey, so kat sini verify email. Okey. Okey, step seterusnya Mastery Plus. Okey, account tuan-tuan dan puan-puan akan di-invite oleh tim Cikgu Winan apa yang lama pun 24 jam lah. Kita akan invite ataupun kurang daripada tu lah. Selalunya kurang lah. Okey, saya akan tunjukkan account yang di-invite ya. Plus. Okey, maksudnya tuan-tuan dah di-invite lah kalau ada enroll course Mathematics Mastery Plus ni, cuma klik je kat sini. Welcome pop-up lah. Tak apa, just click next. Okey, next sampai finish lah, start landing lah. Okey, so kat sini adalah home page ya. Okey, ni dia terangkan sikit apa itu portal Mathematics Mastery Plus. Okey, boleh scroll. So kat sini saya dah sediakan guide untuk Mathematics Mastery Plus lah video ya. Dan ini adalah untuk telefon. Kursi mobile. Okey, kat sini tuan-tuan boleh perkenalkan diri ya, anak-anak tuan-tuan dan perempuan. Okey, kat sini kita ada grup grup Telegram. Klik je kat sini. Okey, so nak join dia, klik saja link join kelas Telegram ni. Nanti dia akan naik ke Telegram. Pastikan kena install dulu lah Telegram. Okey, untuk modul, okey kat sini ada modul. Okey, kat sini video. So okey, kita test yang pertama. Okey, so kita boleh tekan play ya. Untuk letakkan kos okay. Okey, jika kita dah habis, kita nak cuba. Okey, contoh saya nak cuba untuk ujian CV 2 digit. Okey, kat sini dia ada
Kian. Okey, ini padangkan lah. Untuk padangkan. Lepas tu kita ada roket. So kat sini kita kena, tuan-tuan dan puan-puan kena lengkapkan dululah modul 1 baru boleh pergi ke modul 2. Lepas tu dan seterusnya. Okey, sini ada roket exam. Okey, roket exam ni 10 soalan ya. Ini 10 soalan untuk objektif soalan. Okey, cuma tandakan saja. Kemudian hantar jawapan. Okey, contoh saya ini saya cubalah. Okey. Okey, hantar jawapan. So maksudnya kalau yang salah kita kena ulang lagi ya. Kalau yang betul tak perlu buat ulangan lah. So kalau yang salah kita kena perbetulkan lah. Okey, kat sini ada modul lukis-lukis. Okey, ini modul lukis-lukis ni saya dah lengkapkan masuk dalam online dan portal ni, so boleh jawab lah. So tapi pengiraan kena buat dalam bentuk manual lah. Cuma jawapan je kita tulis dalam ruang disediakan lah. Okey. Okey, ni map game. Ini biasa punya. Okey, so kat ini ada soalan subjek. So banyak menu tepi belah kiri lah. So kalau buka kat mobile dia akan jadi macam ni ya. Okey, kalau tuan-tuan dan puan-puan buka dekat mobile, dia akan ada kat sini ya. Klik je kat sini. So dia akan ada, ataupun tuan-tuan dan puan-puan boleh download app Open Learning dekat Play Store lah, kalau dekat Android lah. Okey, so bahan minggu ni kita sentiasa update. Setiap minggu kita ada cikgu Wizi akan update untuk bahan minggu ini ya. Okey. Okey, bahan minggu ini ya. Okey. Okey, 11-12. Okey, ni bahan minggu ini yang terbaru lah. Kaisan cikgu Wizi dah update. Okey, sekian. Okey, tunggu. Okey. Kalau macam tu tak apa, sekian. Terima kasih.